buka akan sama jawab dia. Zahid bunyi. So, Awe, dulu janji nak buat kolej profesional marah, tapi belum buat. Betul? Betul. Orang Bachok marah, betul? Betul. Masa itu Tok Awek belum pengurusi marah. Law ni Tok Awek pengurusi marah. Buat, saya luluskan. Dalam tempoh sebulan dari sekarang Tok Awek pecah tanah dah buat lah. Tapi buat pecah tanah sekali lagi. Itu juga Tok Awek sebut beruntukkan untuk masjid-masjid. Tok Awek minta 1 juta, saya bagi 2 juta untuk masjid-masjid. Campur-campur. Bagi rumah minta 2 juta, saya bagi 2 juta setengah. Minta 800 ribu, saya bagi 1 juta. Ibu tunggal minta 1 juta, saya bagi 5 juta.